jangan say iya deh. Ya gue gantar mulut lu lo. Aku retakkan ginjal kau. Ah, anjing. Anjing kurang ajar sih. Iya deh, ya gue gantar mulut lu lo. Lu kok hilang?
Nope. Aku retakkan ginjal kau. Anjing. Anjing, dada gua sakit. Memang babi yang kau ni. Punten mamang. Ada ibu-ibu guys. Loh kok hilang? Tolong! Selamatkan diri! Ini saatnya.